Pasang. Hai, assalamualaikum, selamat pagi. Jumpa kembali kita dalam channel Ada Fishing. So alhamdulillah hari ni ada peluang nak pergi mengai, tapi tak tahulah nak kumpar ke nak ni. Tapi kalau kita mai sini, insyaAllah tak kumpar lah ni, tak ni. Aduh, S-E-N-W-E-A-L-L Sewell. Okay, so hari ni aku dengan member aku, kita ada Arik Bishi. Ni Arik. Ni Arik. Kita ada Dash, kita ada Ari, Azran. Azran ke Azrin? Mana satu ni? Azran lah. Okay, so kita baru sampai. Tengok pintu tak buka ke ni? Pintu tak buka lagi, macam mana ni? Check balik lah sana. Okay, so semoga ini ada hasil lah. And mudah-mudahan, so yang mana baru main punya channel, jangan lupa like, share dan subscribe. Dan kita tengok lah macam mana. Bapak ya, kau update-update. Jom, shalom gang. Okay, so sekarang kita dah ada dalam kolam. So ingat pagi ni nak main casting dulu lah ni. So casting, kita akan casting tepi ni lah. So kita main casting dulu pagi ni, tengok macam mana. Kalau tak ada, kita main bottom lah. So jom, aku nak set up dulu. Bagi apa-apa, aku update-update. Jom. Okay guys, so kalau Sandwell ni, mereka kata selalu dia makan color SP, dia makan warna pink. Kita try lah tengok kan. Ni SP daripada Trigger Egg, hook daripada Mustard. Kita try tengok. Okay, okay, so setup aku, first ni aku pakai setup ni dulu lah. Reel daripada Bogasia Revo SX, rod daripada Upro Kaiju 1225, mainline daripada Gladys lah 40 lb. Yang ni handle aku dah tukar pakai handle Gomexus. So kita try lah tengok macam mana. Aku pun lama lah tak main ni kan. Ni dia pajak, kita try, kita try. Yang ni leader aku pakai leader Fizori ya, 60 lb. So selalu yang akan ambil ni, ambil SP selalu Rectail lah. Rectail dia akan main tepi-tepi ya. So game dia pun kita karau slow ya. Drag tak sikit. Bismillahirrahmanirrahim. First cast mimpi ya, ke bawah slow. Tetes. Sebab aku pun lama lah tak main ni. Okay, jom kita jalan. Kita jalan pergi sana sikit. Bang tarik GT ke apa? Oh, GT bang. GT ya. Dekat badan. Main mundok pun. Reverse, tak reverse. Ha, sembat dia lah Rik. Mana Acik macam ni Rik? Tak tahu lah, ikan kot. Mana Acik main macam ni Rik? Oh, lengoh lah. Tak ada. Yow. Oh, cantik
Macam ada lari ya. Dia tani, tani tinggi weh. Sat, sat, sat. Bagi dia naik, bagi dia naik. Main pegang ekor lah. Mana, mana, okay, okay, okay. Tarik ni. Ya. Cabut tangan tu. Mana Aci je ni kecoh eh. Ni kecoh eh. Mana Aci je ni kecoh. Pasang. Ikut tali guys. Pasang. Dia masuk bawah tu. Lagi. Lagi. Awal pun. Come on. Toman. Toman. Okay, thank you. Lepas balik ya. Okay. So, casting pagi tadi tak apa nak makan. Aku casting pagi tadi, aku putih dua kali. Sebab dia masuk bawah kipas lah nak. Tak boleh buat apa. Sebab tang kipas tu ada duk main. Aku lock habis lah drag. Tak mau nak ni kan. Dia boleh tarik ke. Tak bayar lah kita. So, ni dah tengah hari. So, kami main bottom lah ni. Oh ni main pacak lah ni. Ni aku, ni Arik. No Arik, kita main pacak lah. Pacak lah. Alakan lah nak casting. Kau tu dah dengan perut borol ni tengok. Aduh Arik. Celakor kan dah. Okay. Kita tengok lah macam mana betul. Kita santai-santai hari ni. Jom.
kita bottom dulu. Okey, mohon, mohon. Woi. Boom. Yang kedua ni guys, bom ikut merah. Nak kembali? Jalan lah. Mau dah? Okay. Ui. Hujan, hujan dia makan. Weh, ada tali, tali, tali. Lepas, lepas. Oh, aduh. Eh, dah hujan. Okay, aku tukar setup lah. Aku pakai setup kedua, reel Shimano, Shimano SLX DC. Aku pairkan dengan Rock Expert Graphite Carbon Cube 1020. Melan daripada Gladys lah. Ni tak silap aku 25 ke 30 lah. Dia lupa dah aku. Saat aku tunjukkan apa tali aku pakai. Ni dah. Ni aku pakai tali Gladys. Ha ni 30 pound lah. Ayah Abu Ghazal tadi aku pakai tali hitam ni. Ni 40 pound. So yang mana yang nak dapatkan tali Gladys apa semua ni, kau boleh check kat link ruangan description bawah. Aku dah letak semua link Shopee dah. Boleh klik je link tu. So tadi hujan lebat ya. Hujan lebat ya. Masih meneruskan perjuangan sahabat-sahabat kita semua. Kita tengok apa yang nak makan. Jom jom pengai lu. Dia duduk, dia duduk ketuk banyak kali lah. Tapi tak mahu nak ambil tepi-tepi macam mana Arif? Wah, oh, Arif geram makan Maggi je ni. Ha? Teruk lah, hampa dia agak meksa punya Amin ni kok. Teruk lah. Kau rasa punya Amin pun manusia mah. Cakap, cakap eh. Tadi sangkut. Tali sangkut. Tali sangkut, tali sangkut. Biar dia, biar dia, biar dia. Tali dia, tali dia.
Tiga-tiga bergerak. Oh, tak ada yang duduk malik. Simpui ni, simpui. Simpui, simpui. Oh, sambung. Sambung. Oh, sambung. Siapa kena ni? Siapa kena Dash? Dia makan tak apa? Dia makan tu. Tali ni, tali ni, tali. Tali tadi. Ha? Tali ni ke? Kan, tali aku tu. Ikan ni, ikan dah, ikan dah. Ada. Okay guys, so video aku takat ni aku. Yeah. Alhamdulillah kami tak gumpau. Tu ada sikit. Arik pun tak gumpau. Yeah. Tapi ni yang ni almost tak ada masa kesederaan. So tak gumpau juga. So ni pun masih layan-layan jelah. Tapi video aku takat ni aka. So kita jumpa lah next video lah. So yang mana belum like, belum subscribe apa tu, apa boleh buat lah benda tu. Okey. Jangan lupa juga subscribe ni channel Arif Angler. Okay, kita jumpa dalam next video. Ciao gang. Assalamualaikum. Salam strike.